Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah nawayna ta'al والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taufik dan hidayah daripada Allah. Dapat lagi kita sambung pada majlis yang ke-12 pada membacakan kitab Syarahul Makudi ala Matnil Ajurumiyah karangan Al-Imam Abi Zaid Abdul Rahman ibn Ali ibn Salih Al-Makudi radhiyallahu taala anhu wa rahimahullahu taala. Okey, jadi sebelum tu kita dah bagi dah jawapan pembetulan bagi dua ibarat yang semalam tu. Dua ibarat hak semalam tu iaitu yang pertamanya pada kata wala yajuzu izharuhu. Wala yajuzu izharuhu. La'alla sawabnya tak ada la lah, iaitu wa yajuzu izharuhu izharud dhamiri. Kerana dia nak tanzir kepada, dia nak samakan dengan dhamir ghaib. Kita dah bagi ibarat hasyiah Abin Najah tu. Dia kata bahawasanya fi'il kalau dia ghaib ataupun ghaibah yang mufradah tu, dia harus untuk mustatir. Harus untuk mustatir dengan makna harus juga untuk zahir. Tapi kalau zahir dia jadi taukid lah. Okay, jadi la'alla sawak yajuzu izharuhu. Tu yang pertama. Yang kedua hak semalam tu, yang a'id dhamir tu, kita tengok juga dalam hasyiah Abin Najah, dia kata lam yusamma, mana dia? Wa huwa al-ismu wa huwa ay al-maf'ul alladhi ila akhirih tu ialah al-ismul marfu' alladhi lam yuzkar ma'ahu ma'alladhi. A'id dia hu tu a'id alladhi fa'iluhu fa'ilu fi'lihi fa'inyo alladhi fa'iluhu fa'ilu fi'lihi ay fa'ilu fi'lihi apa fa'ilu fi'lihi ay fa'ilu fi'lilladhi. A'id dia hi pada fi'lihi tu fa'i bagi fi'inyo alladhi itu. Jadi kiahlah balik hak dulu tu, yakni annal maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu ay fa'ilu fi'lihi innama yakunu marfu'an idza lam yuzkar fa'iluhu fa'ilu fi'lihi walidhalika qila fihi al maf'ul alladhi lam yusamma fa'iluhu fa'ilu fi'li alladhi ay lam yuzkar fa'iluhu fa'ilu fi'li alladhi tu falau dhukira fa'iluhu fa'ilu fi'lihi ay fi'li alladhi lakana al maf'ul mansuban ila akhirih. Ha gitu eh. Habis tu sambung wa qala syaikhul musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain amin ya rabbal alamin. Kata musannif babul mubtada'i wal khabari ay hadza babun fi bayanil mubtada'i wal khabari. Bermula ini satu bab pada menyatakan mubtada' dan khabar. Mubtada amil dia ibtida atas pandangan mu'tamad, pandangan dha'if kata amil bagi ib mubtada ialah khabar. Begitu juga khabar amil dia ialah mubtada. Amil dia ialah mubtada, itu atas pandangan mu'tamad. Atas pandangan dha'if kata khabar itu amil dia ibtida juga.
Qauluhu bermula katanya nya musannif. Al-mubtada'u bermula mubtada' itu. Dhamir faslin. Huwa bermula dia, dia mubtada'. Kalau kita terjemah, mubtada' tsanin. Kalau dhamir faslin, ia akan jadi bermula mubtada' itu ialah al-ismu. Al-ismu tu khobar dia. Ha, tapi kalau huwa tu mubtada' tsanin, al-ismu tu khobar bagi mubtada' tsanin. Jumlah tu jadi khobar pada mubtada'. Ha, tu. Bermula mubtada itu ialah isim, sifat isim, al-marfu'u, yang dirofakkan akan dia, akan isim. Lagi pula sifat kedua, al-ari. Al-ari yang bebas ia, ia isim itu bebas-bebas, ari-ari. Ari asalnya telanjang lah, telanjang maknanya bebas, sunyi. Bebah anil awamili, takdir ay anil awamilil lafziyati. Pada satu nuskah dia takdir ai anil awamilil lafziyati, yakni amil-amil yang bangsa lafaz. Jadi mubtada ni isim, makna dia bukan fi'il, dia bukan harf. Lagi pula marfu', maka keluarlah mansub, majzum, majrur. Al-ari anil awamil ai awamil al-lafziyah, dia sunyi, dia bebas daripada amil lafzi. Yang mana dia ini maknanya apa? Makna amil maknawi. Amil maknawi ada dua, iaitu apa? Yang pertama ibtidak, ha ni amil dia ibtidak. Yang kedua at-tajarrud anin nasibi wal jazimi, bebas daripada nasib dan jazim. Itu kena kepada fi'lun mudhari'un, fi'il mudhari' yang marfu', fi'lun mudhari'un marfu'un li tajarrudihi anin nasibi ataupun minan nasibi wal jazimi wa alamatu raf'ihi dhammatu zahiratun fi akhirih. Kata musannif, kata syarih rahimahullah, ana tu apa ni, tu bil awamili nawasikhal ibtidai ana gitu ke yakni, ana ke yakni ni, ana ana maksudnya sama juga yakni, ana yakni ha fi'il madhi lah. Selalunya yakni. Tak tahulah kalau nuskah lain jadi yakni. Biasanya yakni kan. Ana menghendaki, telah menghendaki ia oleh musannif ataupun telah menghendaki ia oleh qauluhu, qaulul musannif, bil awamili, dengan awamil itu ialah nawasikhal ibtidai. Okey. Nawasikhal ibtidai iaitu nawasikhal ibtidai. Tu apa nawasikhal ibtidai? Nawasikhal ibtidai ni ialah meninggalkan hukum mubtada kepada hukum yang lain. Nasikh, nasikh ni potong. Asalnya mubtada, kemudian tidak jadi mubtada tapi jadi hukum lain. Okey. Nawasikhal ibtidai. Nawasikhal ibtidai ni iaitu meninggalkan hukum mubtada kepada hukum lain. Asalnya mubtada, kemudian pergi kepada hukum lain. Betul lah. Betul-betul. Nawasikhal ibtidai. Al-ibtidai tu amil dia. Al-ibtidai tu amil dia, amil maknawi. Yang menasahkan ibtidai, iaitu yang menasahkan amil maknawi yang iaitu ibtidai. Iaitu apa? Maknanya dia bukan mubtadak lah. Dia bukan mubtadak, dia lain. Wa ghairaha ataf kepada nawasikha. Wa ghairaha wa ghaira wa ghairaha wa ghaira nawasikh al-ibtidai. Tu okey. Tu. Apa di sini nak kata ana bil awamili nawasikhal ibtidai wa ghairaha wa ghaira nawasikhal ibtidai minal awamili. Tu tobik di sininya ghairaha ni amil lafzi. Tu ya. Nawasikh dia biasa nawasikh ibtidak ni macam kana, masuk kana, akhawat kana, masuk inna, akhawat inna. Haa tu. Ni yang pelik ni. Ana bil awamili menghendak, telah menghendaki oleh musannih ataupun kaulul musannih itu, bil awamili dengan awamil itu ialah
Nawasikho alibtidai, perkara-perkara yang menasahkan ibtidak. Yani perkara-perkara yang menasahkan dirinya itu jadi mubtada, yang mana amil dia ibtidak. Wa ghairaha wa ghaira nawasikhil ibtidak, dan selainnya, selain daripada perkara-perkara yang menafikan, yang menasahkan ibtidak, yakni amil lafzi lah. Ha, dia dobit sini ghairaha, yakni amil lafzi. Kalau nawasikh itu macam contoh tu, ha, nanti dia beri contoh tu. Okay. Nawasikh ibtidak ni biasanya amil nawasikh lah. Nawasikh ni macam kana wa akhawatuha, inna wa akhawatuha. Ha, okay. Kalau amil lafzi ni dia tak semesti nawasikh. Amil lafzi boleh jadi fi'il. Ha, fi'il tu contoh, ha, ka qaulika ay wa dhalikal madhkuru thabitun, dan bermula demikian tersebut itu sabit ia. Ka qaulika, seperti perkataan engkau. Maqul qaul, qama zaidun, telah berdiri ia oleh seorang zaid. Ha, jadi fa zaidun, maka bermula zaid itu khobar ismun, ialah isim. Marfu'un, yang dirofakkan akan dia akan isim tu. Ha, okay. Jadi ismun satu isim yang dirofakkan. Lakinnahu, akan tetapi nyonyo zaidun itu khobar ghairu arin. Ha, okay. Tidaklah bebas anil awamili, daripada awami. Dia tidak bebas. Ha, sebab apa tidak bebas? Di anna qoma, kerana bahwasanya qoma itu amilun, ay takdir, ay amilun lafziyun, iaitu ialah amil lafzi. Jadi di sini dia tak jadi mubtada. Eh, qoma zaidun, jadi asal kalau kita kata zaidun saja, boleh takdir zaidun qaimun. Ah, kalau zaidun qaimun, ah, zaidun tu dia tu ari anil awamil, dia bebas daripada awamil, yakni awamil lafziyah tu. Ha, bebaslah dia jadi ibtidak. Tapi sekarang ayat dia qoma zaidun. Jadi zaidun tu fa'il, fa'il. Mana amil dia? Amil dia qoma. Makna dia tidak ari anil lafzi. Eh, dia tidak ari anil awami. Dia tidak sunyi daripada awami. Dia tidak bebas daripada awami. Bahkan dia ada amil dia, iaitu qoma, yang merupakan amil lafzi. Wa kadzalika, wa kadzalikal madhkuri min qaulika qoma zaidun. Ha. Wa kadzalika, dan seperti demikian itu ay wa kadzalikal madhkuri min qaulika, daripada kata engkau qoma zaidun tu. Contoh ayat lain, kana zaidun qaiman. Ha, ni nawasikh ibtidak. Ni nawasikh ibtidak. Ha, tu. Ha, ni dobit sini. Ha, ni nawasikh ibtidak tu. Kata dah. Nawasikh ibtidak ni dia kana wa akhawatuha, inna wa akhawatuha. Yang mana asalnya mubtada, tiba-tiba bila masuk kana, bila masuk soro, bila masuk inna, mubtada itu tukar kepada isim inna atau isim kana. Ha, dia tukar dah. Uih, apa ni? Hoi, tiba-tiba pula meletup. Okay. Ingat tak ada lampu tadi. Ha, apa? Ah, itu awamil nawasikh ibtidak. Ini contoh dia. Kana zaidun qaiman. Ah, zaidun tu isim kana, qaiman tu khabar kana. Jadi asalnya zaidun qaimun. Bila zaidun qaimun, zaidun mubtada, qaimun khabar. Bila masuk awamil, bila masuk nawasikh ibtidak, perkara yang menasakh ibtidak, iaitu apa, dia meninggalkan hukum mubtada kepada hukum yang lain, iaitu hukumnya isim kana atau isim inna, maka dia menjadi, dia tidak menjadi mubtada dah. Jadi zaidun di sini isim kana, amil dia kana. Qaiman itu khobar kana, amil dia kana. Ah, tu okey. Fa zaidun, maka bermula la fa zaid itu khobar, laisa bi mubtada'in, ai laisa zaidun, bukalah ia. Ia zaidun tu, ah, huwa dhamir mustatir, huwa itu isim, laisa bi mubtada'in. Ba tu ba zaidah, mubtada'in tu khobar laisa. Ah, bukanlah mubtada lagi. Kenapa? Li annahu, kerana bahwasanya nyo zaidun itu laisa, bukanlah ia. Ia zaidun itu arian, bebas ia, itu khobar laisa. Jumlah laisa arian khobar di anna. Anil awamili ta'alu arian. Terbebas-bebas daripada awamil, ay al-awamil, al-awamil, yakni awamil apa? Awamil di sini dengan makna nawasikh ibtidak. Awamil di sini dengan makna nawasikh ibtidak. Hak tadi, ghairu arin anil awamil, awamil lafziyah. Okay. Jadi boleh takdir dua lah awamil di situ. Awamil dengan makna, sebab tu dia kata tadi, ana bil awamil, menghendaki ia oleh musanih dengan awamil itu dua. Pertama, nawasikhal ibtidak, perkara yang menasahkan ibtidak, iaitu kana wa akhawatuha, inna wa akhawatuha. Wa ghairaha wa ghairu nawasikh ibtidak, yakni ghairaha, selain daripada nawasikh ibtidak, yakni amil
awamil lafzi, awamil lafziyah. Ah ha, gitu dobiknya. Betul tu. Ah baru nampak. Kemudian kata musannif rahimahullah qauluhu bermula katanya nya musannif wal khabaru huwa, dan bermula khabar itu mubtada huwa, mubtada sanin atau dhamiru faslin, khabar al ismu yal isim sifat, al marfu'u yang dirafa'kan akan dia akan isim itu, al musnadu sifat kedua lagi pula disandarkan ilaihi kepadanya kepada isim tadi. Ah tu. Hai. Hai ya. Kepada isim tadi. Ha mana tadi? Yani menghendaki ia oleh musannif. Ha qauluhu tu ialah yani. Yani sini yani tadi ana. Ha mungkin yani lah kot tadi tu. Ha eh. Mungkin yani lah. Ha eh. Yani menghendaki ia oleh musannif annal khabara, akan bahawa khabar tu aidan ai kama kama waqa'a fil mubtada'i, aidan ai kama waqa'a fil mubtada'i, seperti mana berlaku pada mubtada. Apa dia? Marfu'un khobar baik anna. Ayalah marfu' dirofa'kan akan dia. Dirofa'kan akan dia. Dirofa'kan akan dia. Akan khobar tadi. Eh. Okey. Kemudian kata musannif rahimahullah, kata syarih rahimahullah, wahuwa dan bermula dia khobar itu, khobar musnadun disandarkan ilal mubtada'i. Ha, tadi ilaihi ilal mubtada'i, bukan ilaihi ilal ismi. Ilaihi ilal mubtada'i, silap situ. Ha, ilaihi kepadanya kepada mubtada. Ay, yakni mukhbarun bihi anhu. Ay, yakni mukhbarun bihi anhu. Ay, mukhbarun bihi anhu, mukhbarun bihi anhu, yang dibuat khobarkan dengan dia, dengan khobar tu lah, yang dibuat khobarkan dengan dia, dengan isim itu anhu daripadanya nyo mubtada. Dia panggil ma yukhbaru bihi. Kalau mubtada, ma yukhbaru anhu. Kalau khobar, ma yukhbaru bihi. Kalau mubtada, ma yukhbaru anhu. Kita dah kaitau semalam tu. Okay. Habis. Panas pulak sini. Kemudian kata musannif rahimahullahu ta'ala, thumma kemudian mathala, ay mathala al-musannifu, memisalkan ia, buat misal ia oleh musannif, zalika akan demikian itu, ay zalika al-madhkura, akan demikian yang tersebut itu, mathala mathala ta'luba biqawlihi, dengan katanya nyo musannif, nahu qawlika, ay wa mithalu zalika, dan bermula contoh demikian itu, khabar, nahu qawlika, ialah umpama kata engkau, maqul qawl zaidun qa'i, bermula Zaid itu seorang yang berdiri. Fazaidun, maka bermulalah Fazaid itu khobar mubtada'un, ialah mubtada' ia. Liannahu, kerana bahawasanya nyo Zaidun itu khobar li'anna. Ismun, ialah satu isim sifat. Marfu'un, yang dirofa'kan akan ia akan isim itu. Arin, lagi pula sifat kedua, bebas ia. Ia isim tadi anil awamili, daripada awamil. Yang ni apa? Awamil mana ni? Ha, sama ada awamil lafziyah ataupun nawasikhul ibtida'. Wa qa'imun, dan bermula lafaz qa'imun itu khabaruhu, ialah khabarnya nyo Zaidin. Liannahu, kerana bahwasanya nyo qa'imun itu khabar. Ismun, ialah satu isim sifat. Marfu'un, yang dirofa'kan dia akan isim. Lagi pula sifat kedua, musnadun, yang disandarkan dia akan isim. Ilal mubtada'i, kepada mubtada'. Okay. Habis. Perlu eh. Thumma kemudian masala aidan, membuat contoh ia oleh musannif juga bil musanna. Thumma masala aidan, aidan ay kama masala al musannifu fil mufradi. Itu aidan ay kama masala, seperti mana buat contoh ia al musannifu oleh musannif fil mufradi, pada mufrad. Dia juga masala bil musanna wal majmu'i, dengan musanna dan jamu'. Faqala, maka berkata ia oleh musannif, wazaidani qa'imani wazaiduna qa'imuna, bermula dua orang Zaid itu, dua orang berdiri. Bermula banyak orang Zaid itu ialah banyak yang berdiri, semuanya berdiri belaka. Fazaidani, maka bermulalah fazaidani itu khobar mubtada'un. Fazaidani ya qasad lafaz, mubtada'un khobar. Liannahu, kerana bahwasanya nyo lafla zaidani lafaz zaidani itu ialah khobar. Ismun, ialah isim sifat. Marfu'un, lagi pula dirofa'kan dia ke isim. Marfu' marfu' ta'luq ba bil alifi, dengan alif sifat kedua. Arin, lagi pula bebas ia isim
isim itu anil awamili, daripada awamil, yakni nawasikhil ibtida' ataupun selain daripada nawasikhil ibtida', iaitu awamil lafziyah. Macam tadilah. Wa qaimani, dan bermula lafaz qaimani itu khabaruhu, khabaru zaidani, ialah khabar nyonyo zaidani, liannahu, kerana bahwaso nyonyo qaimani itu musnadun ilaihi, ialah musnad ilaihi. Ialah apa? Musnad ilaihi. وكذلك الزيدون وكذلك اي وكذلك المذكور, dan bermula demikian, dan seperti demikian yang tersebut itu juga الزيدون قائمون, اي قولك, kata engkau الزيدون قائمون. Jadi كذلك تعلق suatu mahzuf khabar muqaddam mubtada dia takdir, اي قولك, maqul qaulnya الزيدون qaimuna, bermula ramai orang Zaid itu kesemuanya berdiri belaka yo. Habis. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala, kata musannif, dia kata qauluhu, bermula katanya yang musannif, wal mubtada'u qismani, kemudian dia bahagikan pula, mubtada' ni boleh dua, bermula mubtada itu dua bahagian, qismani ai dhu qismaini, mubtada itu ialah yang mempunyai dua qisim. Saya nak bagi mutabaqah khabar mufrad, mufrad khabar mufrad, saya nak bagi khabar mufrad, sebab mubtada itu mufrad, qismani itu musanna, dia tak mutabaqah tu mufrad dengan mufrad, tak jadi khabar mufrad. Maka dia takdir dhu ai dhu qismaini, yang mempunyai dua bahagian. Apa badal zahirun, yang zahir, iaitu ismun zahirun, isim yang zahir, ataf wa mudmarun ai wasmun mudmarun, dan isim mudmar. Maka maka fa fasihah idza aratta ma'rifata kulli wahidin min zahirin wa mudmarin tafsilan fa aqulu laka, idza aratta, apabila berkehendak ia oleh engkau, ma'rifata kulli wahidin, mengetahui setiap satu, min zahirin, daripada zahir, wa mudmarin, dan mudmar itu tafsilan, secara tafsir, fa aqulu laka, maka berkata ia oleh aku kepada engkau, az-zahiru, bermula yang zahir itu, khabar, ma barang, taqaddama, yang telah terdahulu oleh fa'il, zikruhu, zikruma, oleh sebutnya nyoma tu'a'i dia. Apa dia? Ya'ni menghendaki ia oleh musannih dengan qauluhu tu, al-muthul, tidak silap, maf'ul bih bagi ya'ni, al-muthula al-mutaqaddimata, ialah contoh-contoh sifat yang terdahulu ia contoh-contoh. Dulu dah sebut dah isim zahir tu lagu mana. Jadi isim zahir tu macam zaidun tu lah, isim zahir lah tu. Li'anna al-musnada ilaiha ilal muthulil mutaqaddimati tahirun, kerana yang disandarkan, yang al-musnadu dengan mana al-mahkumu alaihi, yang disandarkan kepadanya, kepada al-muthulul mutaqaddimah itu, khabar li'anna zahirun zahir iya, musnad ilaih, yang dari sudut zahirnya, dari sudut isim zahirnya sudah jelas. Isim zahir tadi dia buat contoh dah, zaidun qaimun, zaidani qaimatu, tu zahir tu, itu isim zahir. Qauluhu, bermula katanya yang musannif, wal mutmaru ay wal ismul mutmaru, dan bermula isim yang mutmar itu pula khabar, ithna asyara, 12. Mana dia? Al istinaful bayani jawabun amma yuqal, apa yang 12 tu? Wahya, dan bermula dia ithna asyara khabar, ana, ana wa ma utifa alaihi, ana dan apa yang diatafkan ke atas ana itu khabar. Jadi wa nahnu, nahnu tu ma'tuf, anta ma'tuf, antum ma'tuf, ma'tuf laka, ana wa nahnu wa anta wa anti wa antuma wa antum wa antunna wa huwa wa hiya wa huma wa hum hunna. Aha, tu dia panggil mutmar. Okay. Al-mubtada'u, al-mubtada'u, bermula mubtada' itu, idha kana saghiran, ay idha kana al-mubtada'u saghiran, domiran, sila-sila. Iza kana ay iza kana al-mubtada'u domiran, jikalau adalah ia mubtada' itu khabar kana domir, yan hasiru, jawab bagi iza, niscaya terbatas ia mubtada' itu, fima dhukira, pada barang yang telah disebutkan akan dia, akan barang. Iaitu apa? Inilah hiya, ana, huma, apa? Iaitu ana, nahnu, anta, sampai hunna tu. Itu sajalah. Kalau nak murad kata mubtada' itu isim mudmar, kena 14 tu ya.
ya. Ah, jadi al mubtada'u tu i'rab mubtada idza kana saghiran yanhasiru fi ma dzukir, jawab dan syarat tu khobar dia. Okey. Maka dia tafsir satu-satu. Fa'ana, maka bermula lafaz ana itu khobar. Dhamirul mutakallimi, al-mutakallimi mudhafu ilaih. Wahdahu, itu takwil jadi hal. Ay, hal kaunil mutakallimi munfaridan. Hal keadaan mutakallim itu sorang-sorang. Yo, tu ana. Wa nahnu, itu dhamirul mutakallimi. Dan bermula nahnu itu khobar. Dhamirul mutakallimi wa ma'ahu ghairuhu. Dhamir mutakallim dan bersamanya yang mutakallim tu ghairuhu. Selainnya. Nyo mutakallim wa ma'ahu ghairuhu ay wa ghairuhu ma'ahu, dan bermula selain nyo mutakallim tu ma'ahu bersama nyo mutakallim. Awil mu'azzami nafsa awil mu'azzimi nafsahu, ataupun mutakallim yang mu'azzim yang membesar yo mutakallim, akan maf'ul bih nafsahu nafsal mutakallim, akan diri mutakallim. Jadi nahnu ligo ada dua, dhamir mutakallim dan bersamanya orang lain, ataupun dia cakap seorang-seorang mu'azzim nafsah untuk membesarkan dirinya. Itu hanya layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Wa anta, dan anta pula khabar, bermula anta itu khabar. Dhamirul wahidi ai al-mufradi, dhamir yang mufrad sifat, al-mukhatabi yang mukhatab iyo wahid tadi. Wa anti, dan bermula lafaz anti itu pula khabar. Dhamirul wahidatil mukhatabati, ialah dhamir mufradah mukhatabah. Udah tu. Wa antuma, dan bermula lafaz antuma. Dhamirul muthannal mukhatabi, yushtaraku fihi al-mudhakkar wal muannath, ialah dhamir muthanna al-mukhatab sifat yang mukhatab ia. Yushtaraku fihi, disyarikkan ataupun dikongsikan padanya, pada dhamirul muthanna al-mukhatab itu dikongsikan akan naik fa'il al-mudhakkaru ataf wal-mu'annathu. Jadi mudhakkar dengan mu'annas sama-sama antuma pada dhamir muthanna mukhatab. Nah tu. Wa antum, dan bermula lafaz antum itu pula lil mukhatabina al-mudhakkarina, sifat mukhatabina. Ay, wa antum tu kainun, ta'aluk pada lam, itu khobar kepada antum. Wa antunna, dan bermula lafaz antunna itu pula lil mukhatabati ay kainun, adalah iyo lafaz antunna itu lil mukhatabati, bagi mukhatab perempuan, al muannathati yang muannas semuanya, sifat bagi mukhatabat. Wa huwa, dan bermula lafaz huwa itu pula lil wahidi ay kainun, adalah iyo lafaz huwa itu lil wahidi ay lil mufradi, sifat al ghaibi yang ghaib iyo mufrad itu. Wa hiya, dan bermula lafaz hiya itu lil wahidati ay kainun, adalah iyo hiya itu lil wahidatil ghaibati, bagi wahidah yakni mufradah yang sifat ghaibah yang ghaib iyo wahidah. Wa huma, dan bermula lafaz huma itu lil muthanna ay kainun, lil muthanna adalah iyo bagi musanna sifat al-ghaibi. Wa yushtaraku fihi, dan disyarikkan dikongsikan fihi ay fil musanna al-ghaibi, pada musanna yang ghaib itu naik fa'il al-mudhakaru, oleh akan mudhakar ataf wal mu'annathu dan mu'annath, sama juga lah huma pada ghaib mudhakar mu'annath sama. Wahum, dan bermula lafaz hum itu kainun, adalah ia lil-ghaibina, bagi ghaib sekaliannya sifat yang al-mudhakarina yang mudhakar kesemuanya. Wahunna, dan bermula lafaz hunna itu kainun, adalah ia lil ghaibati, bagi ghaib sekaliannya al muannathati yang perempuan yang muannas yang betina. Titik. Senang tu. Qauluhu, bermula katanya nya musannif nahu qaulika ay wa mithalu dhalikal madhkuru, dan bermula demikian yang tersebut itu ialah khabar. Nahu qaulika, ialah umpama kata engkau. Ana, maqul qaul, ana qaimun, bermula saya itu seorang yang berdiri. Wa nahnu qaimun, dan kami ini, bermula kami ini berdiri sekaliannya. Fa ana, maka bermula lafaz ana itu mubtada'un, ialah mubtada. Tu ringkas sangat tu. Asalnya jana dhamirun munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada'un. Tu jangan ingat, jangan lupa pula. Wa qa'imun, dan bermula lafaz qa'imun tu khabaruhu, khabarul mubtada'i. Jadi qa'imun khabarun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih
wakadhalika ay wakadhalika ana qaimun, dan seperti demikian itu ay wakadhalika al-madhkuri min qawlika ana qaimun. Nah, itu lebih jelas. Wakadhalika al-madhkuri, dan seperti demikian tersebut min qawlika, daripada kata engkau, ana qaimun, bermula aku itu seorang yang berdiri. Ha, begitu juga nahnu mubtada'un. Bukan. Ah, betul lah, boleh juga gitu. Ataupun boleh jawab macam ni, wakadhalika al-madhkuri min kauni ana mubtada'an wa qa'imun itu khabaran. Begitu juga nahnu mubtada'un, bermula nahnu itu mubtada', ia jadi mubtada', wa qa'imuna itu khabaruhu khabarul mubtada'i. Habis, senang tu. Qauluhu, bermula katanya musannif, wa ma asbaha dhalika, dan barang yang menyerupai ia barang. Tapi mustatir huwa fa'il, kembali pada ma dhalika maf'ulun bih ay dhalikal madhkura, akan demikian tersebut itu. Istaghna bitamthilil mutakallimi an tamthili ma baqiya, mencukupi ia oleh musannif, memadai ia oleh musannif, tidak berhajat ia oleh musannif. Memadai lah istighna ni. Istighna memadai ia oleh musannif. Memadai ta'luba bitamthilil mutakallimi, dengan membuat misal akan mutakallim, idhafat masdar kepada maf'ul, mathala yumathilu tamthilan wa huwa mumathilun wa dhaka mumathalun. Jadi mutakallim, dia buat mutakallim je. Ana nahnu contoh tu. An tamthili ma baqiya, daripada buat misal akan barang yang baki ia barang. Okey. Kenapa tak buat hal lain? Kenapa buat dhamma mutakallim? Gitulah, dia kata gitu ya. Tak buat elak, dia kata gitu ya. Istighna, yang ini mencukupi, memadai ia oleh musannif dengan mentamsilkan, dengan buat contoh mutakallim, daripada buat contoh barang yang baki ia barang. Yang ini selain daripada mutakallim, iaitu mukhatab ataupun ghaib. Dia hanya memada dengan mutakallim sahaja. Tu. Wa mithalu ma baqiya, maka syarih pun datanglah apa contoh hak lain selain pada dhamma mutakallim. Wa mithalu ma baqiya, dan bermula contoh barang yang tinggal ia barang, baki ia barang, ialah apa? Khobar. Anta qaimun, anta mubtada, qaimun khobar, jumlah tu jadi khobar mithalu. Kemudian hak tu atah belakalah, wa anti qaimatun, atah belakang tu. Wa anti, dan bermula engkau wahai perempuan itu, qaimatun khobar, seorang yang berdiri. Wa antuma, dan engkau dua orang perempuan ataupun dua orang lelaki, qaimani, berdiri ia. Ni lelaki lah, qaimani, berdiri ia oleh keduanya. Sebab kalau perempuan, qaimatani. Itu ya. Wa yusharikul mudhakaru fi dhalika, syaraka yushariku, dan mensyiri atau berkongsi ia oleh muzakkar fi dhalikal muannathi. Tak kena tu. Wa yusharikul mudhakkaru fi dhalika antuma al muannatha, akan muannath. Tu baru kena. Berkongsi ia oleh muzakkar pada demikian itu, demikian antuma itu akan muannath. Dia berkongsi sama dengan mana? Sama. Nahu ay wa mithalul muannathi, dan bermula contoh muannath itu khabar. Nahu ay nahu qawlika, ialah umpama kata engkau, antuma, bermula lafaz bermula kamu berdua yang perempuan ini, qaimatani, berdiri ia oleh keduanya. Bila sebut qaimatani, idza khatabta al muannathataini, apabila membuat khitab ia oleh engkau akan dua orang perempuan, dua orang muannath. Maf'ulun bi khatabta. Wa antum qaimuna, dan bermula kamu semua orang lelaki, qaimuna, berdiri kamu semuanya. Wa hunna qaimatun, dan bermula mereka semua perempuan itu, berdiri mereka itu. Fal mubtada'u, maka bermula mubtada' itu, fi hadhil wujuhi, ay fal mubtada'u hala kaunil mubtada'i kainan, fi hadhil wujuhi, bermula mubtada' itu, hal keadaan mubtada' itu adalah ia, fi hadhil wujuhi, pada ini sekalian wajah-wajah ni, kulliha taukid, sekaliannya hadhil wujuhi, khabar mabniyun, khabar mubtada, dibinakan dia kan mubtada ini. Mabni dengan mana? Mabni bukan mu'rab. Mubtada, pada mubtada yang mana mubtada itu isim mudmar, semua itu mabni. Semuanya itu mabni. Waktu kita i'rab tadi, dhamirun munfasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada'un, pada ana. Kalau anta, mabni ala fathilah. Kalau anti, mabni al-kasri. Gitu.
Semuanya mabni. La yazharu fihi i'rabun. Tidak zahir padanya. Pada kulliha itu i'rabun akulih i'rab fa'i. Li'anna dhamaira. Kerana apa? Kerana bahwasanya dhamir-dhamir itu, isim li'anna itu, kullaha taukid, kullaha kullad dhamairi. Sekalian nyonya dhamir itu, khobar li'anna mabniyatun. Itu dibinakan dia, dimabnikan akan dia, bukannya mu'rab. Ajalah itu, eh? Qauluhu bermula katanya nya musannif wal khabaru qismani, bermula khabar itu dua jenis. Ai wal khabaru dhu qismaini, bermula khabar itu yang mempunyai dua qisim. Apa dia? Badal mufradun, pertama mufrad, ataf wa ghairu mufradin dan bukan mufrad. Mudah ya. Ha, mufrad tu apa? Jumlah mufrad, jumlah mufrad, mufrad lah. Contoh Zaidun qaimun. Ah, khabar dia khabar mufrad. Ada yang ghairu mufrad. Ghairu mufrad terbelah. Terbelah apa? Terbelah tiga. Ha, jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah, syibih jumlah. Jumlah ismiyah, contoh macam mana? Ha, contoh contoh khabar jumlah ismiyahnya. Susah nak bagi contoh ni. contohnya Zaidun huwa, jumlah ismiyah pada khabar. Kalau jumlah fi'liyah pada khabar lagi senang. Zaidun fa Zaidun, Zaidun yadribu, Zaidun mubtada, yadribu khabar, khabar jumlah fi'liyah. Syibih jumlah pun senang juga. Zaidun fil fasli, ai Zaidun kainun sabitun fil fasli. Okey. Itu dah lalu dalam mukhtasar dah. Senanglah. Al-mufradu dan bermula lafaz dan bermula mufrad itu. Ah, mufrad di sini bukan isi mufrad, ah. Mufrad dengan makna bukan isi mufrad. Mufrad dengan makna bukan jumlah, bukan jumlah, eh. Fi hadzal babi, ah, dia sebut dah, memang betul pun. Mufrad pada ini bab itu khabar mufrad ma barang laisa, bukanlah ia. Ia barang isim laisa dhamir mustatir huwa, isim laisa kembali pada ma. Bi jumlatin ba tu zaidah, jumlatin tu khabar laisa. Ha, bukannya jumlah. Wala syabihin biha, biha bil jumlah, dan bukan syabihnya, syabih bagi jumlah. Wala syabihin biha, dan bukan syabih baginya, nya jumlah, bukan. Okay. Habis. Wa ghairul mufradi, dan dan bermula selain mufrad itu ialah khabar al jumlatu, ialah jumlah lah, ai jumlah ismiyah wa jumlah fi'liyah. Ha. Wa syibhuha wa syibhul jumlah. Kenapa dia panggil syibih jumlah? Kita ada dulu lalu mukhtasar dah. Kerana dia itu boleh takdir fi'il, boleh takdir isim. Contoh Zaidun fil fasli, Zaidun mubtada, fi harf jar, al fasli isim majrur. Jumlah fi itu, jumlah fi isim majrur dengan apa jar majrur tu muta'alliqun bi mahdhufin, di muta'alliq bertakluk dengan suatu mahzuf, takdiruhu khabar dia. Khabar tu boleh takdir sabitun, itu isim, thabata itu fi'il. Ha, jadi dia panggil syibih fi'il. Yang ni apa? Syibih jumlah, silap. Syibih jumlah. Yang ni apa? Syibih jumlah ismiyah kalau takdir isim, syibih jumlah fi'liyah kalau takdir fi'il. Ha, okay. Itu dalam mukhtasar jiddah dah. Lalulah. Wa syibhuha, dan apa dia syibih dia tu? Syibih jumlah tu apa? Wa huwa al-istiknaful bayani jawabun amma yuqal. Wa huwa, dan bermula dia, dia syibhul jumlati itu khabar al-zarfu ataf wal majruru. Ha, zarah dan majruru lah. Jadi Zaidun amamal fasli atau zarf. Ai Zaidun sabitun amamal fasli atau Zaidun sabata amamal fasli. Jadi sabata sabitun tu takluk pada amama. Ha, itu juga fi harajar. Qauluhu bermula katanya nya musannif al mufradu nahwu, maka bermula mufrad itu khabar nahwu, ai nahwu qaulika, ialah umpama kata engkau. Maqul qaul Zaidun qaimun, bermula Zaid itu seorang yang berdiri. Fa Zaidun mubtadaun, maka bermula Zaidun itu ialah mubtada, ai mubtadaun marfuun wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih. Ha, wa qaimun, dan bermula lafaz qaimun itu khabaruhu khabarul mubtada, ai khabaruhu marfuun wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih. Wa huwa, dan bermula dia, dia qaimun tu mufradun, mufrad lah. Qaimun seorang, dia bukan jumlah, tapi dia khabar kepada Zaidun. Dia bukan jumlah, dia bukan jumlah ismiyah, bukan jumlah fi'liyah, dia bukan syibih jumlah. Ha, dia mufrad semata-mata qaimun saja. Li'annahu, kerana bahwasanya nya qaimun itu laisa, bukanlah ia, ia qaimun tu bi jumlatin, bukan jumlah. Laisa dhamir mustatir huwa, itu isim laisa kembali kepada qaimun. Bi jumlatin, jumlatin tu khabar laisa, ba tu ba zaidah, jumlah laisa bi jumlatin tu khabar li'anna. Ha, eh.
wakadhalika al-madhkur min qawlika zaidun qa'imun tu az-zaidani qa'imani. Wakadhalika dan seperti demikian itu ay wakadhalika al-madhkuri min qawlika zaidun qa'imun, daripada perkataan engkau zaidun itu qa'im. Sama juga macam az-zaidani qa'imani, bermula dua orang zaid itu berdiri dua-duanya. Waz-zaiduna qa'imuna, dan bermula banyak orang zaid itu berdiri kesemuanya. Wal-hindatu qa'imatun, dan bermula segala hindun itu berdiri ia. Fal-khabaru fi hadhihi al-muthuli, maka bermula khabar pada demikian segala misal-misal ni. Kulliha tauqi' sekaliannya nya al-muthuli ni khabar mufradun, mufrad lah. Tu. Jadi bukan tengok mufrad musanna jamak dak. Mufrad di sini ialah bukan jumlah. Jadi qa'imatun jumlah dak? Bukan jumlah. Qa'imani jumlah dak? Bukan jumlah. Qa'imun jumlah dak? Bukan jumlah. Ha, maka dia panggil mufrad. Bukan mana mufrad tu seorang, musanna dua, jamak tiga, bukan. Bukan tu. Ha, mufrad dalam bab ni ialah mufrad yang laisa bijumlatin wala syabihin bin jumlah. Ha tu. Wa in kana musannan, ni ghayah dia. Dia panggil mufrad meskipun adalah ia al-khabaru tu, meskipun adalah ia khabar tu musannan. Musannan dari sudut musannan qaimani au majmu'an, ataupun dijamakkan dia, iaitu qaimuna. Walaupun jamak, walaupun musanna, dia panggil mufrad. Kerana mufrad di sini bukan dengan makna singular, tapi mufrad di sini dengan makna bukan jumlah, bukan syabih bil jumlah. Tu ghayah dia. Li'annahu kerana bahwasanya nyo musannan, ataupun li'annahu kerana bahwasanya nyo kullan minal musanna au, ataupun li'annahu li'annal madhkura minal musanna wal majmu'i, dan kerana bahwasanya nyo yang tersebut daripada musanna dan majmu' itu, laisa bukalah ia al-madhkur min musanna au majmu'an itu, bukalah musanna dan majmu'an itu bijumlatin, bukannya jumlah. Dia bukan jumlah. Qa'imuna jumlah, bukan jumlah. Qa'imani jumlah, bukan jumlah. Maka dia mufrad dah. Habis senang tu. Qauluhu bermula kata musannih wa ghairul mufradi arba'atu asya'a, dan bermula ghairu mubtada al-mufradi mudhafu ilaih, arba'atu khabar asya'a mudhafu ilaih. Dan bermula selain mufrad itu empat macam. Apa dia? Badal al-jaru wal-majruru ataf wal-zarfu ataf wal-fi'lu ma'a fa'ilihi. Ialah jar dan majrur. Jar mana? Jar ni dengan mana? Amil jar. Mana? Fi itulah. Fi, amama. Itu jar. Okay. Zarfu, zarah. Zarah, amama. Amama, khalfa, yamina. Contoh. Wal-fi'lu yang ketiga. Wal-fi'lu ma'a fa'ilihi, ma'a fa'ilil fi'li. Dan fi'il berserta fa'ilnya. Dia apa dia? Jumlah fi'liyah. Jar majrur dharah itu syibih jumlah. Wal mubtada'u ma'a khabarihi, khabaril mubtada', dan mubtada' serta khabarnya yang mubtada'. Ini jumlah ismiyah. Jadi khabar ada empat. Apa? Khabar mufrad. Okey, mufrad habislah. Ghairu mufrad ada tiga. Jumlah fi'liyah, jumlah ismiyah, syibih jumlah. Al-majrur wal-zarfu, dan bermula majrur dan ataf. Al-zarf itu khabar syabihani, menyerupai kedua-duanya bil jumlati dengan jumlah. Dia panggil syabih bil jumlah. Syabihani ta'aluk pada ba. Menyerupai kedua-duanya majrur dengan zarah itu dengan jumlah. Wahuma, dan bermula keduanya nyo majrur dengan zarah itu khabar yata'allaqani, bertakluk kedua-duanya nyo majrur dengan zarah itu ta'aluk ba bi mahdhufin ay bi syai'in mahdhufin, dengan sesuatu yang dihazahkan akan dia akan sesuatu titik hazahlah. Taqdiruhu bermula takdirnya nyo al-mahdhufi ialah khabar kainun au mustaqirun au kana, hatu isim itu takdir isim, au kana ni takdir fi'il, kana au istaqarra itu takdir fi'il. Sebab tu dia panggil syibih jumlah. Sebab dia menyerupai, kalau dia itu dia menyerupai isim, kalau dia takdir isim dia menyerupai fi'il, kalau dia takdir fi'il maka dia panggil syibih jumlah, menyerupai jumlah, dia bukan jumlah. Fayarji'ani bitaqdiri ilal mufradi, fayarji'ani maka kembalilah oleh kedua-duanya nya zaraf dengan majrur itu bitaqdiri, dengan takdir itu ilal mufradi. Yarji'an ilal mufradi, kepada mufrad in kudira, kembali kepada mufrad jikalau ditakdirkan kainun au mustaqirun. Jikalau mufrad itu ditakdirkan kainun dengan mustaqirun,
mufrad, mufrad dengan mana? Mufrad lah, mufrad. Mufrad kainun, kainun mustaqirun. Dia jadi khobar. Mufrad dah, mufrad lah. Kainun tu mufrad, mustaqirun tu mufrad, jadi khobar mufrad. Eh, khobar mufrad. Jadi disyibih kepada disyibih kepada apa nama tu? Tu. Ya. Di mata. Fayarji'ani bitakdiri ilal mufradi in kudira kainun aw mustaqirun aw mustaqirun wa ilal jumlati in kudira kana aw istaqarra. Tu. Jadi khabar mufrad lah, khabar mufrad tu. Betul lah, mufrad. Mufrad kainun, kainun mustaqirun, mufrad lah tu. Fayarji'ani bitakdiri, maka kembalilah ia ia zarah dengan majrur itu bitakdiri, dengan takdir. Takdir kan dia kan? Takdir dia tu. Takdir dengan kainun atau mustaqirun. Ha tu isim, isim dia, isim mufrad lah. Ha, kana ataupun istaqara hatu fi'il, maka dia kata fayarji'ani bitakdiri ilal mufradi, kepada mufrad. Mufrad di sini bukan dengan makna mufrad mufrad musana jamak tu, kan. Mufrad dengan makna khobar dia tu mufrad, bukan jumlah, bukan jumlah ismiyah dan sebagainya. Dia takdir satu khobar mufrad je, macam Zaidun qa'imun. Ha, qa'imun tu mufrad. Ha, sini pun kainun mustaqirun, mufrad juga. Ah, itu satu. Wa ila, ataf kepada ilal mufradi. Ay, fayarji'ani bitakdiri, maka kembalilah keduanya nyojar dengan zarah dari itu, majrur dengan zarah dari itu, bitakdiri dengan takdir, ilal jumlati, kepada jumlah, jika inkudira, jika lo ditakdirkan akan dia, tu, jika lo ditakdirkan akan dia, tu, akan takdir itu. Eh? Jika ditakdirkan akan dia, jika ditakdirkan kana, kana itulah. Ha, eh, kana tu dia punya fa'il, dia punya, dia punya naif fa'il dia. Ha, qudira, kana tu qasad lafah, jadi naif fa'il. Ha, jika ditakdirkan akan kana, aw istaqarra ataf kana, ataupun istaqarra, maka dia jadi jumlah. Jumlah apa tu? Jumlah fi'liyah. Ha, jadi dia syabih bil jumlah ni, sekali lagi, syabih bil jumlah ni, kenapa dia panggil syabih bil jumlah? Kerana harah jar ataupun zaraf itu dia bertakluk dengan suatu yang mahdhuf. Bertakluk dengan suatu yang mahdhuf boleh dua. Satu dijadikan khobar mufrad, satu dijadi khobar jumlah. Ha, khobar mufradnya takdirnya isim kainun mustaqirun, ikutlah. Okey, kalau kainun tu kalau kainun tu apa nama tu? Dia ikut hak sebelumnya lah. Dia ikut hak mubtada. Mubtada kalau mufrad dia mufrad. Okay, contoh Zaidun amamal fasli. Jadi takdirnya Zaidun kainun. Ah, Zaidun kainun. Jadi khabar mufrad di situ. Ah, fil amamal fasli. Kalau Zaidani dia akan jadi Zaidani amamal fasli, ai Zaidani sabitani ataupun kainani. Jadi kainani lah. Dia nak mutabaqah dengan mubtada. Dia kan khabar mufrad. Ah tu. Ah, kalau Zaiduna sabituna mustaqiruna kainuna amamal fasli. Ah, itu takdir ya. Tu dia panggil mufrad. Tu yang pertama. Yang kedua boleh takdir jumlah, yakni jumlah fi'liyah. Ah, boleh istaqarra. Ah, ni pun ikutlah. Ah, dia ikut. Kalau Zaidun istaqarra amamal fasli. Zaidani istaqarra amamal fasli. Ah, Zaiduna istaqarru amamal fasli. Tu kalau fi'il madhi, fi'il mudhari' pun boleh juga. Ah, kan bukan fi'il madhi je, fi'il mudhari' boleh juga. Zaidun Zaidun yakunu amamal fasli. Zaidani yakunani amamal fasli. Zaiduna yakununa amamal fasli. Ha, tu kalau kita tadi yakunulah. Kalau yathbutu, yathbutulah. Yathbutu, yathbutani, yathbutuna. Ha, yastaqirru, yastaqirrani, yastaqirruna. Ha, gitu eh. Habis.
Ha, fa inna kana, maka sesungguhnya lafaz kana ataf aw istaqarra ataupun lafaz istaqarra itu khabar inna fi'lani, ialah dua tu fi'il laku. Wa fa'iluhuma, dan bermula fa'il kedua-duanya, nyo istaqarra dengan kana itu khabar dhamirun, ialah dhamir sifat mustatirun yang tersembunyi. Iyo iyo dhamir ya'udu, yang kembalilah sifat kedua, yang kembalilah iyo iyo dhamir itu alal mubtada'i, atas mubtada. Ah, mari pada mubtada lah. Okey, zaidun amam al-fasli. Takdir zaidun istaqarra amam al-fasli. Jadi istaqarra tetap iyo iyo mana? Iyo zaid. Kembali pada mubtada. Fahia, maka bermula dia, dia mana? Bermula dia, dia al-madhkuru, al-madhkuratu minkana awistaqarra. Ha, itulah khabar jumlatun, ialah jumlah sifat fi'liyatun ay mansubatun ilal fi'li. Fi'liyatun ya tu ya nisbah, isim wasah. Kena takdilah. Ay mansubatun ilal fi'li. Sebab dia nisbah. Aha, eh. Ya nisbah dia takdir itu. Ha, jumlatun fi'liyatun ay mansubatun ilal fi'li. Yang dinisbahkan dia kan jumlah itu kepada fi'il. Habis. Wa qawluhu, dan bermula kata nyonya musanif wal fi'lu ma'a fa'ilihi, dan bermula fi'il serta fa'ilnya. Eh, bukan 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 ni atah ni. Tu ya. Tu. Tu. Dia apa? Ya atah ni, bukan dia nak kata qaul musanif. Bermula perkataan musanih iaitu wal fi'lu ma'a fa'ilihi, fi'il beserta fa'il nyonya fi'il. Hadhihi hiyal jumlatul fi'liyatu, hadhihi bermula ini, ini ini mana weh, hadhihi ay hadhihil madhkuratu min qawlihi wal fi'lu ma'a fa'ilihi. Ha, takdir itu hadhihi hadhihil madhkuratu min qawlihi wal fi'lu ma'a fa'ilihi, itu tu hiya dhamiru faslin ataupun mubtada' thanin. Al-jumlatul fi'liyatu khobar, ialah jumlah sifat al-fi'liyatu ay al-mansubatu ilal fi'li, yang dinisbahkan dia akan jumlah kepada fi'il. Ini fi'il jumlah, jumlah fi'liyah lah ni. Al-fi'lu ma'a fi'li fa'ilihi ni. Wal-mubtada'u ma'a khobarihi. Ha, wal-mubtada'u dan mubtada', yakni atahlah kepada wal fi'lu ma'a fa'ilihi, yakni wa qawluhu, dan bermula kata musannih wal mubtada'u ma'a khabarihi, dan mubtada' beserta khabarnya yang mubtada' itu hadhihi bermula ini, ai hadhihil madhkuratu min qawlika al mubtada'u ma'a khabarihi, itu hiya bermula dia, dia hadhihi ialah al jumlatu lismiyatu, khabar ialah jumlah sifat al ismiyatu ai al mansubatu ila ismi, yang dinisbahkan dia akan jumlah kepada isi, yang ini dipanggil jumlah ismiyah lah. Thumma, kemudian mathal al-arba'ata al-asyya'a, kemudian membuat misal ia oleh musannif akan maf'ulun bih al-arba'ata. Al-arba'ata al-asyya'a. Al-arba'ata al-asyya'a. Apa? Terbalik tu, terbalik terbalik tu, terbalik tu, bukan al-arba'ata al-asyya' ay al-asyya' al-arba'ata itu. Ha, thumma mathala ay mathala al-musannifu al-asyya'a, akan perkara-perkara yang al-arba'ata, yang empat, ay al-ma'dudata ilal arba'ati, yang dibilangkan dia kan asyya' tu kepada empat, yang sifat kedua allati dhukira, yang mana disebutkan dhukira ke? Ke dhukirat. Satu lagi dhukira ke dhukirat tu. Oh, allati zakaraha, tengok. Ha, tu kata nampak macam pelik. Betul lah. Dia ada ha, maka allati zakaraha. Ha, pelik situ eh. Bukan zukira. Ha, kalau zukira dia kena sebut zukirat, kerana dhamir mustatir hiya aid kepada allati. Ha, jadi di sini allati zakaraha ai zakaral musannif akan ha, akan allati. Ha, eh, dia terbalik tu. Thumma mathala al-asyya'a al-arba'ata allati dhakaraha. Kalau nak bubuh buang ha, jadi dhukirat. Ha, eh. Faqala, maka berkata ia li musannih nahwu
ay wa mithalu dhalika, bermula contoh demikian tersebut. Nahwu ay nahwu qawlika, ialah ialah kata contoh kata engkau. Zaidun fid dari, ay zaidun istaqarra fid dari, kalau jumlah fi'il. Zaidun kainun fid dari, itu kalau khabar mufrad. Jadi syibih jumlah lah. Hadza bermula ini, hadza qawluhu qawlul musannih, bermula ini kata musannih ni khabar. Mithalun ialah satu contoh. Liwuqu'il khabari bil jari wal majruri, bagi jatuh berlakunya khabar pada jar dan majrur, iaitu muta'alliqun bimahdhufin, yang mana mahdhuf itu khabar dia. Wa zaidun indaka, ay wa zaidun istaqarra indaka, atau wa zaidun kainun indaka, ini pun samalah. Hadza bermula ini, hadzal madhkur atau hadza qaulul musannif, ini khabar. Mithalun ialah satu contoh. Liwuqu'ihi, bagi jatuhnya nyo al khabari bil zarfi, pada zarah, yakni muta'alliq zarah dengan suatu mahzuf khabar. Wa zaidun qama abuhu, dan bermula zaid itu telah berdiri oleh bapak nyo nyo zaid. Hadza bermula ini, ini al madhkur min qawlihi, min qawlil musannif, ialah mithalun satu contoh. Liwuqu'ihi, bagi berlakunya nyo khabar itu bil fi'li, dengan fi'il. Jadi qama tu fi'il, ini khabar dia. Abuhu, abu tu fa'il, hu mudhafu ilaih, zaidun mubtada. Ma'a fa'ilihi fi'il tu serta fa'ilnya nyo fi'il. Wa qad taqaddama, dan sungguh qad litahqiq, taqaddama telah terdahulu ia, anna dhalika, oleh bahawa demikian, dhalikal madhkura, demikian yang tersebut itu, yusamma dipernamakan akan ia, akan dhalikal madhkuru, maf'ulun bih al-jumlata, sifat al-fi'liyata, jumlah fi'liyah lah tu, koma abuhu tu. Wa zaidun jariyatuhu dhahibatun, dan bermula zaid itu, bermula hamba nyonya zaid itu telah pergi, apa, ialah seorang yang pergi, pergilah, berlari. Zaidun tu mubtada, jariyatu mubtada tsanin, hu mudhaf ilaih, dhahibatun khabar bagi mubtada tsanin, jumlah tu jadi khabar bagi zaidun. Ini dia panggil khabar jumlah ismiyah. Hadza ay hadza qawluhu, bermula ini kata musannih khabar. Mithalun ialah satu contoh. Liwuqu'ihi, liwuqu'il khabari bil mubtada'i, pada mubtada' ma'a khabarihi, serta khabarnya nyo mubtada'. Jatuhnya khabar itu pada mubtada' serta khabarnya, itu jumlah ismiyah lah. Wa yusamma, dan dipernamakan akan dia, akan hadzal mithalu, akan ini contoh. Boleh kok, ataupun wa yusamma, itulah nak rujuk situ pun. Wa yusamma, wa yusamma hadzal mithalu, dan bermula demikian, dan dipernamakan akan naik fa'il, akan ini contoh ni. Aidan juga, ai kama yusamma ma qablahu, senang itu. Aidan ai kama yusamma qablahu, mana qablahu, iaitu jumlah, jumlah fi'liyah tu dinamakan jumlah fi'liyah, jumlah sebelum tu dinamakan jumlah. Hak ni bil jumlatil ismiyati, dengan jumlah sifat yang bangsa isim. Kenapa? Jariyatuhu isim, dhahibatun isim, dua-dua tu khobar, dua-dua tu kapik, dua jadi khobar kepada Zaidun, jadi dia panggil jumlah ismiyah. Fa zaidun, maka bermula zaid itu khobar mubtada'un mubtada', wa jariyatuhu, dan bermula lafaz jariyatuhu tu mubtada' thanin, mubtada'un thanin. Dia tak cerita hahu tu, hu tu mudhafu ilaih. Wa dhahibatun, dan bermula lafaz dhahibatun tu khobarul mubtada'i thani, ialah khobar bagi mubtada' thani. Wal jumlatu minal mubtada'i thani wa khobarihi, dan bermula jumlah antara mubtada' thani dan khobar, iaitu fi maudhi'i raf'in, fi maudhi'i raf'i khabaril mubtada'il awal. Itu bukan itu. Wal jumlatu, ay wal jumlatu hala kaunil jumlati kainatan, bermula jumlah yang hal keadaan jumlah itu adalah ia minal mubtada'i thani, daripada mubtada' sifat athani, wa khabarihi, dan khabarnya nyo al mubtada'i thani, fi maudhi'i raf'in, pada tempat rafa'. Jumlah tu khabarul mubtada'i, khabaru tu khabar jumlah, ialah khabar mubtada' al-awwali, khabar bagi mubtada' awal. Jumlah antara mubtada' tsani dengan khabarnya itu ialah khabar bagi mubtada' awal. Wala budda, ay wala budda thabitun fil jumlati, dan tidak dapat tidak sabit ia, budda itu isim la linafil jinsi, fi ta'aluk satu mahzuf, khabar la linafil jinsi, takdiruhu thabitun, dan tidak dapat tidak sabit ia fil jumlati, pada jumlah itu, idha waqa'at, apabila berlaku ia,
apabila berlaku ia ia jumlah itu. Ha, apabila berlaku ia ia jumlah itu khabarul mubtada'i ismiyatan. Okey, okey, okey. Ismiyatan tu khabar kanat muakhar. Okey. Idza waqa'at, tidak dapat tidak pada jumlah itu, tidak dapat tidak sabit pada jumlah itu. Idza waqa'at ai, idza waqa'atil jumlatu, apabila berlaku jatuhnya jumlah itu, khabaral mubtada'i sebagai khabar mubtada'. Ismiyatan kanat, sama ada ismiyah adalah ia ia jumlah itu. Kanat domi mustatir hiya, mari kepada jumlah. Ismiyatan khabar kanat muakhar ay muqaddam ataf au fi'liyatan ay au kanat fi'liyatan, ataupun adalah jumlah itu fi'liyah. Min dhamirin, min dhamirin, daripada dhamir fiha, padanya pada jumlah itu. Ya'udu, kembali ia, ia dhamir tu alal mubtada'i, atah mubtada. Ah, itulah budda. Tak dapat tidak pada jumlah itu, bila jumlah itu jatuh jadi khabar bagi mubtada. Yang nak bagi, yang nak bagi tahu ni, la budda yakni yajibulah, wajib, mesti, yalzamu, mesti, apabila jumlah itu jatuh jadi khabar bagi mubtada. Faham tak? Khabar bagi mubtada sama ada jumlah lah, apa-apa jumlah lah, jumlah fi'liyah ke, jumlah ismiyah ke, tu dia kata ismiyatan kanat ay kanatil jumlah au fi'liyatan. Jadi tidak dapat tidak jumlah itu apabila berlaku dia jadi khabar bagi mubtada, sama ada jumlah itu isim ke, jumlah itu jumlah ismiyah ke, jumlah fi'liyah ke, mestilah dhamir itu kembali kepada mubtada. Yakni dhamir pada isim jumlah ismiyah tu atau dhamir pada jumlah fi'liyah tu mesti aid kepada mubtada. Ah, itu dikata yalzimu tu. Tu yang mesti tu. Fa dhamiru fil jumlati, maka bermula jumlah, bermula dhamir pada jumlah al fi'liyati, sifat yang pada fi'liyah, jumlah fi'liyah itu khabar. Mana dhamir dia? Alha'u, ialah ha min abuhu, daripada lafaz abuhu. Mana tengok tadi contoh tadi tu? Contoh tadi dia kata apa? Mana tadi? Mana tadi? Mana tadi? Zaidun qoma abuhu. Okey, Zaidun mubtada. Qoma kita kata khabar dia. Qoma khabar. Jumlah fi'liyah, jumlah fi'liyah. Oh, mesti kena ada a'id yang merujuk kepada Zaidun. Mana a'id dia? Abuhu, hu, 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 hu tu rujuk pada Zaidun. Tu jumlah fi'liyah. Jadi ha pada abuhu. Wa fil jumlati ai fal dhamiru, maka bermula dhamir fil jumlatil ismiyati, pada jumlah ismiyah itu khabar. Al ha'u, ialah ha min jariyatihi, daripada lafaz jariyah. Mana? Zaidun jariyatuhu dhahibatun, bermula Zaid. Jariyatuhu, bermula jariyahnya, hambanya, nyo Zaid. Tu murtabithah. Dia ada perkaitan dah. Dia ada a'id dah. Mesti ada a'id dia. Kalau nak buat jumlah fi'liyah atau jumlah ismiyah tu sebagai khabar, mesti dia ada a'id yang kembali kepada mubtada, yang menjadi murtabithah, pengikat antara mubtada dengan khabar jumlahnya. Habis. Babul awamil dakhilah al mubtada wal khabar, wallahu ta'ala a'lam. InsyaAllah ta'ala sambung pada hari Selasa malam, insyaAllah ta'ala. Jadi sekali lagi kita buat pengumuman terakhir. Biasanya kita akan membaca itu pengumuman terakhir ya. Tak ada lah. Kita akan khatamkan insyaAllah Sailani pada pagi 10 hari bulan 2, insyaAllah. Kemudian malam tersebut 10 hari bulan 2, kita khatamkan syarah Makudi ala Jurumiyah. Makudi pun tinggal separuh lagi lah. Syarah Makudi ala Jurumiyah, insyaAllah ta'ala. Kemudian bila kita khatam tu, pas khatam malam tu ada jamuan lah. Jamuan dia BBQ. Jamuan dia BBQ dan nasi Arab. Jadi yang mari, yang budak Uniza je lah. Yang ramai dah ada, dah ada dua orang. Cuma kut-kut lah. Ada seorang dua yang kawan lagi tak ada tu. Sebenarnya dah kotor, dah nak full lah. Memang tak buka lah pun. Lepas tu, pas khatam tu, kita akan baca kitab At-Taqriratus Saniyah Syarah Al-Baiquniyah. Okey, itu dah tutup dah penyertaan dia. Kita dah bagi pengumuman dulu. Yang lagi satunya nak selang-selinya Idhah Al-Qawaid Al-Fiqhiyah. Kita akan selang-seli dengan bacaan
At-tuhfatus saniyah, tuhfatus saniyah pula dah. At-taqriratus saniyah syarah baikuniyah. Jadi siapa yang nak masuk idah al-qawa'id al-fiqhiyah, sila daftar sebelum Rabu jam 12 malam. Ha, okay. Ha, itu sahaja. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.